Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. If you ask me about love and wanna know about it, my answer will be it's everything about Allah, the pure love to our souls, the creator of you and me, the heavens and the whole universe, the one that made us. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Wa qala musannifu fi kitabihi Tanbihul Ghafilin fid Daraini, amin. Kita menyambung pengajian kitab Tanbihul Ghafilin oleh Syekh Al-Lais As-Samarqandi pada muka surat 369. Bermula perenggan yang ketiga. Berkata Sayyidina Ali bin Abi Talib berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man asabathu musibatun falyadhkur musibatahu bi fa innaha min a'zamil masaib. Maksud hadis ini, siapa yang berasa tertimpa musibah, maka hendaklah mengingati musibah, iaitu kehilangan aku. Sebab itu termasuk musibah yang terbesar. Ya, Sayyidina Ali bin Abi Talib adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada keturunan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu inilah maka zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada sampai hari ini. Sebab itu kita panggil mereka Ahlul Bait ataupun Alil Bait. Tetapi masalah menjadi kepada umat Islam apabila diambil kesempatan oleh golongan Syiah. Syiah mempergunakan atas nama Ahlul Bait. Mereka menyatakan merekalah anak cucu Nabi. Sebenarnya tidak, bukan begitu. Salah kalau Syiah mengaku dia adalah anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak mengaku anak cucu Nabi, macam mana Syiah mengkafirkan isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisyah. Aisyah masuk neraka, kata Syiah.
sahabat Nabi selain pada Sayyidina Ali masuk neraka, kata Syiah. Awak nak mengaku anak cucu Nabi macam mana? Mengkafirkan orang yang paling Nabi sayang, isteri baginda dan juga sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, berhati-hatilah ya apabila bertemu dengan sahabat-sahabat daripada Syiah. Kalau tuan-tuan berilmu, ada ilmu sedikit atau banyak, berhadapanlah dengan mereka ini demi agama Islam yang kita cintai. Sebab sekarang dia dah ramai pengikut. Kata kawan-kawan di Seri Gombak itu pot dia, saya pun tak pasti di mana, tapi dekat Gombak, Seri Gombak itulah. Jadi Sayyidina Ali bin Abi Talib berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang rasa dia ditimpa masalah, siapa yang rasa dirinya ditimpa musibah, ditimpa ujian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dia kena ingat, kita kena ingat, manusia kena ingat, hamba Allah kena sedar, kena ingat bahawa kata Nabi, jangan ada rasa kehilangan aku. Sebab itu termasuk musibah yang besar. Jangan kita rasa kita kehilangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kita rasa apabila musibah, apabila ujian datang bertimpa dekat kita, kita rasa kehilangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksud hadis ini, Nabi suruh, Nabi pesan kita jangan lupa pada Allah, jangan lupa pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu kedudukan hadis ini. Sebabnya kita manusia, iman kadang-kadang tebal, iman kadang-kadang nipis. Ya, sebab itu dalam kaedah akidah Ahlussunnah wal Jamaah disebut dalam bab iman ini, al-iman yaziduhu wa yanqusuhu. Al-iman yaziduhu wa yanqusuhu. Iman itu dia ada pasang surut, ada meningkat, ada kala hari meningkat, ada kala hari menurun. Had masa meningkat, okeylah. Ya, hak masa meningkat, okeylah. Apa hari ini sembahyang subuh 2 rakaat ni? Tak bolehkah hari ini aku rajin nak buat 10 rakaat? Tu iman meningkat lah tu, nak buat 10 rakaat. Tapi tak boleh lah. Iman turun, bila iman berkurang, iman turun, inilah masa inilah. Kadang-kadang Allah uji dengan kewangan, Allah uji kita dengan harta, dengan gaji, dengan wang ringgit, dengan fulus. Allah uji. Ketika kaya okey, ketika duit tebal tu kira okey, senyum saja. Tapi ketika mana susut duit, hati sudah tak nampak Allah, akal, hati, jiwa sudah tidak ingat pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu yang ada mencuri, tu yang ada merompak, sanggup bunuh, dia lupa. Diuji apabila musibah, ujian sampai daripada Allah. Apabila anak kita 5 orang demam,
Yang minggu lepas pun sama, saya pun diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Anak-anak 3 orang demam serentak. Ujian dah, ujian. Sebab apa ujian? Oh, ustazku pagi-pagi subuh dia mengajak kita Tanbihul Ghafilin bab musibah. Uji tengok macam mana, tahan ke tak? Hati gundah gulana dak, hati risau dak, ni duk bercakap bab musibah, musibah, ujian, ujian. Uji tengok iman ke tidak? Sebab tu ada orang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kadal kufrun, kata Nabi, sampai satu masa umat Islam akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala oleh kemiskinan. Akan sampai masa bila miskin, umat Islam nampak miskin, nampak fakir, maka lepas itu dia menjadi kafir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Miskin pun ujian daripada Allah. Ya tuan-tuan muslimin muslimat, bila kita ditimpa musibah, ditimpa ujian, cepat-cepat hati, akal mesti reverse, paut balik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Cepat-cepat, jangan tunggu. Timpa ujian, reverse balik. Oh, aku ada salah apa hari ini? Aku ada buat salah apa dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Reverse balik, check. Dan kembali berpaut pada Allah Subhanahu Wa Taala, pegang balik. Allahu Akbar. Angkat tangan, tadah pada Allah. Angkat tangan, tadah pada Allah, minta pada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah ya Allah, Engkau bagi ujian ini ya Allah padaku. Aku redha, aku terima. Tetapi ya Allah, permudahkanlah, permudahkanlah. Kita minta Allah mudahkan. Allah bagi ujian. Allah nak tengok iman kita setakat mana. Mengaku Islam, mengaku beriman, sembahyang 5 waktu, bulan puasa Rejab puasa, Syaban puasa. Tetapi sedikit ujian daripada Allah. Allah nak uji, Allah nak tengok. Tu tuan-tuan, jangan lupa angkat tangan, menadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu sunat sewaktu kita solat sunat atau sembahyang fardu, sujud yang terakhir itu bagi agak lama sedikit. Pasal apa? Pasal di situ kita boleh berdoa memohon pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan dengan mulut. Tuan-tuan pergi cakap dengan mulut berdoa, ya Allah, bagilah aku sembuh, bagilah anak-anak aku sembuh. Dalam hati, berhati, bercakap di dalam hati, bermohon, bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sunat. Ya, kita nak doa kepada ibu dan bapa kita di alam kubur, di alam barzah. Masa tu boleh tak? Masa tu pun boleh. Doalah apa saja. Doalah apa saja. Minta selepas pada kita habis solat, Allah permudahkan segala urusan. Boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Cuma jangan bercakap saja. Dalam hati boleh? Boleh, tak ada masalah. Hebat tak doa masa sujud tuan-tuan? Cuba tuan-tuan beramal, menjadikan amalan setiap kali solat fardu. Buat. Tuan-tuan nak tengok mustajab atau tidak, biar tuan-tuan buat dulu, jadikan dia amalan. Setakat ini alhamdulillah, kawan-kawan kita yang buat menceritakan, Allahu Akbar, ustazku
Bila kita berdoa kepada Allah masa sujud, dalam masa sejam, 2 jam nanti kita dapat keputusan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh ke Ustaz? Buat dulu, beramal dulu. Beramal. Tapi dengan ikhlas lah, dengan ikhlas. Dengan ikhlas dan yakin. Kalau tak yakin tak boleh. Kena ada keyakinan. Sebab itu kaedah menyatakan al-yakin la yuzalu bisyak. Jangan ada was-was syak apa. Mesti keyakinan. Yakin. Yakin betul-betul, yakin sungguh-sungguh. Seterusnya Sayyidina Ali bin Abi Talib berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man ishtaqa ilal jannati sar'a ilal khairat wa man ashfaqa minan nari laha anis syahawati wa man raqabal mauta tarakal ladzat wa man zahida fid dunya hanat alaihil masaib. Maksud hadis ini, siapa yang rindu kepada syurga, segera berbuat kebaikan. Siapa yang takut dari neraka, lupa pada salawat. Dan siapa yang ingat mati, meninggalkan kesenangan. Dan siapa yang zahid di dunia, ringan baginya segala musibah. Wallahu alam bissawab. Kita sambung insya-Allah esok pagi jika diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita menyambung hadis ini. Wa qala musannifu fid daraini amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika ya Allah. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala ta'atika ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.